Okay guys, ini dapat balik awal lah guys. Ini dalam pukul 3 guys. Tadi saya tengokkan MACD app dia macam ada satu package untuk hari Rabu ni eh. Spicy double beef burger lah guys. Ni tengok ni, saya pun tak pernah try ya spicy beef burger ni. Jadi saya pun tergerak macam nak try lah guys. Menu ni kira menu baru jugalah guys, dalam 5 bulan lah guys. Tapi MACD memang selama ni 5 bulan ni memang tak ada package, ada tak ada menu baru lagi. Jadi saya nak cuba try dulu. Tengok apa rasa dia guys. Okay guys, jom MACD guys. Okay guys, dah sampai guys. Dah through dia guys. Senang. Hai, selamat datang ke McDonald's. Ya, rhythm app boleh? Yes. 468 540. Ada. Okay, sama baik. Boleh app, boleh didam dua tak boleh? Ada sekali saja, sir. Sekali je, okey. Okay, okay. Betul dia, betul dia. Okey, thank you. Okey guys, untuk pengetahuan anda eh, yang redeem app ni kita cuma boleh sekali aja eh guys. Sekali beli, sekali redeem aja eh. Kalau kita nak redeem dua voucher app ni, kita kena dua kali pusing lah guys. Okay guys, dah dapat ya guys. Alang-alang dah kat luar, kita makan kat kereta kejap lah guys. Okay guys, jom kita lihat eh. Okay guys, dia bungkus macam ni eh. Tak ada kotak lah sekarang. Itu hari macam ada kotak eh. Masa saya tengok orang beli lah kat YouTube. Okay guys, kita lihat dalam ni guys. Ah, macam ni ya guys. Dalam ni, oh dia ada sos dia eh guys. Sos tomato kot kita siap saya. Sos tomato spicy ni lah guys. Dia ada dua keping, tapi keping kecil lah guys. Tapi cheese dia pun dah apa, dah cair eh. Okay guys, saya try dulu. Okay guys, dia pedas tu pedas, tapi dia macam pedas kemanisan ya guys. Dia sebenarnya rasa dia double cheeseburger yang biasa kita beli. Rasa dia macam tu lah guys. Tapi yang double cheeseburger yang biasa kita beli tu, dia pakai tomato lah. Yang ni pakai apa, spicy cheese tomato yang pedas lah. Tapi sedap guys. Lebih sedap daripada double cheeseburger yang biasa eh. Memang wajib try guys. Saya pun sampai sekarang baru try eh. Wah, memang sedap guys. Ni walaupun tak ada kreatif sangat, menu lama dia macam tambah baikkan lah. Tadi makan dia saya cuma bagi dalam 7.5 lah guys. Okay guys, untuk sini saja review hari ni. Kita jumpa lagi guys. Terima kasih guys.